untuk menyokong pindaan undang-undang perlembagaan ini dan mengucapkan tahniah kepada jatuh kuasa pilihan khas dan juga peranan Santubong dalam menyelenggarakan dan mempercepatkan proses ini. Saya ingin memulakan dengan menyatakan bahawa pindaan ini dan undang-undang anti-lompat atau bertukar parti anti-hopping law ini merupakan di antara perkara pokok dalam yang dimeterai dalam memoranda persefahaman Pakatan Harapan dengan Perdana Menteri. Dan kita telah tetapkan bahawa kalau tidak dibentangkan di Parlimen, kita anggap memoranda persefahaman itu terbatal. Jadi saya ucap tahniah kepada Perdana Menteri kerana menunaikan janji dan seperti mana di Meterai. Perbincangan diadakan dengan teliti dan apa yang dibentangkan hari ini sebenarnya tidak sepenuhnya memenuhi tuntutan atau usul yang dikemukakan oleh wakil wakil PH dalam syarat. Walau bagaimanapun kita memikirkan beberapa pandangan lain dan kita anggap ini satu permulaan yang sangat bermakna, sangat bersejarah. Dia ada kesannya bukan dari segi undang-undang perlembagaan, tetapi pengertian moral, integriti ahli parlimen yang tidak dianggap sebagai penjual maruah dan khianat kepada amanah yang ditunjukkan. Seperti kita tahu, menurut kajian Kenneth Danda, Northwestern University... Sehingga di 2009, 40 negara yang telah memperkenalkan undang-undang anti-lompat bati ataupun anti-pembelotan, anti-defection. Dan walaupun dia banyak menyentuh tentang negara-negara berkembang, tetapi kita anggap seperti mana yang disebut oleh beliau, many nations enshrine anti-defection provisions in their constitutions which are not depositories of temporary legislation. Supaya ia kekal mantap dalam sistem lembagaan dan politik dalam negara. Tuan yang Pertua, seperti mana kita sedia maklum, ya, perkara pembelotan ini atau pengkhianatan ini bukan baru. Ali-ali yang berhormat dari PAS tahu ia berlaku sejak 1961 yang menyebabkan jatuhnya kerajaan PAS Terengganu. Tetapi dia tidak menjadi pengajaran kerana parti mengenaan juga kemudian bersokongkol dan mengizinkan hal ini berlaku. Jadi kita anggap ini soal maruah atau integriti ahli, -ahli parlimen. Sehingga kan ada yang diwar-warkan members of parliament for sale soalnya bukan soal saja belot kianat atau lompat parti soal yang harus diketahui oleh perdana menteri dan diperhatikan oleh badan-badan seperti SPRM ialah kerana ia melibatkan rasuah sogokan dan penipuan dan ini dengan pindaan ini dia tidak menyelesaikan. Kita mau gunakan pindaan ini untuk bertanya SPRM mengapa janji sogokkan jawatan dan sogokkan wang berjuta-juta ringgit dipadamkan dan tidak disiasat. Jadi pindaan perlembagaan ini memberikan gambaran bahawa ada sesuatu yang salah. Saya terima baik pandangan Perdana Menteri. Ada yang salah. Kalau tidak mengapa nak pindah perlembagaan? Mengapa nak hentikan cerita kianat dan belot dan tipu ini kerana isu maruah dan integriti ahli parlimen. Janji kepada rakyat. Kemudian tukar dan tukar tu alasan apa? Alasan wang, alasan jawatan. Yang menjanjikan dan yang menerima wang dan jawatan harus disiasat. Sehingga hari ini belum ada siasatan. Jadi itu yang yang saya anggap hal yang mesti dikaitkan dengan pindah perlembagaan kerana dalam kes buta akhir langkah syaraton itu banyak laporan yang dibuat yang membuat Perdana Menteri. Tetapi tidak ada siasatan dan oleh dan kenyataan susulan oleh SPRM. Dan ini dakwaan ini bukan satu Saya tahu daripada beberapa ahli parlimen ya, Termasuk Sungai Siput, Putatan, Miri, Padang Serai Dan tiga ahli parlimen daripada DAP dan Sekijang ya. Jadi kalau laporan yang sebegini serius Yang menyentuh soal kedudukan dan maruah dan integriti ahli parlimen Pun tidak diberi pertimbangan Saya anggap bukan saja ada kelemahan dari segi ...amalan lompat atau membelot ini... ...tetapi dari segi pengurusan... ...dan kewibawaan badan-badan... ...penguatkuasaan termasuk SPRM. Tuan dan Pertua... ...kita juga mahu uh, satu pengajaran kerana ada kesan dan anggapan terutama di kalangan anak-anak muda sekarang terhakisnya keyakinan terhadap orang politik dan sistem politik ya. kerana ada yang menganggap pilihlah siapapun dia boleh dibeli jadi kita terutama kalangan muda yang menyertai politik dan dilatih untuk faham perlembagaan dan prinsip demokrasi terhakis keyakinan mereka kerana amalan yang telah berlalu. Betul, kata Perdana Menteri, ini percobaan sebagian besar menghentikan rasuah dalam politik dan juga amalan pengkhianatan daripada orang yang diberi amanah, menerima amanah, berjanji dan berikrar dan bersumpah kepada rakyat kemudian dengan sewenang-wenangnya dengan jutaan ringgit dan janji kedudukan boleh meninggalkan itu semua. Jadi kita harus juga ber, berusaha memulihkan keyakinan terhadap sistem politik. Isu ini uh, yang betul bukan sahaja isu yang market prediction bolehkah saya mencelah? Uh, uh, isu ini yang betul boleh bukan sahaja menjelak? isu ya ya, pelembagaan tetapi isu moral saya sebut so integrity. Jadi kita dalam perbahasan jangan tinggalkan ini. Ini bukan soal technicalities of the law Tetapi gambaran tentang politics and politicians Seperti yang Haman Khan ungkapkan Becoming uncharismatic low moral profession Dan uncharismatic low moral profession itu Di antara lain kerana tidak boleh dipercayai lagi Janji mereka kepada puluhan atau ratusan ribu dan jutaan rakyat. Boleh saya mencelah terima kasih yang berhormat protection. Uh, betul ke tidak yang Muhammad prediction selepas pilihan raya 2008 kalau saya tidak silap uh, bahawa pernah uh, masa itu barisan nasional uh, kalah di beberapa negeri dan banyak kehilangan kursi-kursi juga di peringkat parlimen, saya sudah balik ke negeri pernah ke tidak teringatkan yang Muhammad prediction yang Muhammad prediction ada mengatakan bahawa dalam tempoh beberapa bulan lagi akan menubuhkan sebuah kerajaan yang baru dan beberapa uh, beberapa orang ahli parlimen dari barisan nasional terpaksa dibawa uh, terbang ke negara Jepun ke Tokyo untuk melarikan diri daripada yang berhormat. Betul ke tidak? Yang berhormat ini dia rabun dari segi pahaman politik kalau ikut kenyataannya pada masa itu beberapa ahli parlimen menghubungi untuk menyokong usul tundi tidak percaya dia tak ada kena mengena dengan lompat parti dia faham sedikit ya. dan oleh kerana itu Perdana Menteri pada ketika itu enggan meluluskan memizinkan sidang parlimen dan menerima undi tidak percaya dan speaker seperti biasa patuh kepada Perdana Menteri dan oleh uh, uh, berhubung dengan itu maka uh, ahli parlimen itu berada ada di sini ada pesawat khas bawa ahli, -ahli parlimen untuk belajar pertanian di Taiwan. <silence> jadi biar kita tahu fakta dia. Ya. Tidak ada usul, tidak ada sogokan wang ringgit dan tidak ada kedudukan jaminan kepada mereka kerana ini 40 orang. Nak jadi 40 menteri. Jadi oleh oleh itu saya nak tegaskan termasuk perkara yang terakhir pengakuan bersumpah yang di tanda tanda tangani dan dikemukakan kepada yang dipertuan agung yang hormat perdana menteri ya bukan lompat parti tidak lompat parti mereka kekalkan parti mereka saya tidak usulkan mereka lompat parti ramai ada di sini ni ha, jangan tanya jadi bila tidak lompat baik. tapi saya nak tunjukkan cakap antara pula saya bagi saya bagi biar biar saya jawab dulu. Saya nak tunjukkan di sini tuan Yang di-Pertua ya. Kedudukan dan integriti politik itu begitu parah sehingga pengakuan bersumpah kepada Yang di-Pertuan Agong pun boleh dipermainkan oleh mereka. Ya. Jadi ini tidak melibatkan uh, tukaran parti. Hanya pendirian mereka menyokong Paul Dixon sebagai calon Perdana Menteri. Ya. Baguslah tu. Terima kasih. Saya ucap terima kasih. Cuma soalnya saya nak sebut lah. Soal anti lompat parti ini, kita nak betulkan supaya maruah politik negara ini dikembalikan. Ya. Supaya, saya, tapi yang saya sebutkan tadi, kenyataan parah berlaku kalau kita kaji yang banyak kalau pengalaman awal dulu di India kemudian Romania, Brazil, Itali. Dan kita sekarang kalau kalau ya Muhammad kaji daripada Wikipedia itu terus Malaysia tu naik di antara negara yang melahirkan ahli-ahli parlimen tidak berprinsip dan kianat dan boleh gadai prinsip mereka dan boleh diberi kerana apa yang berlaku dalam langkah syaratan. Jadi yang saya nak tekankan yang betul ialah masalah ini apa yang disebut existential problem dalam demokrasi. Dan apa yang dilakukan ikhtiar yang terbaru ini adalah percobaan menghindari perkara itu berterusan. Kerana kalau ini berlaku, dibenarkan orang yang maha kaya atau maha berkuasa boleh menentukan corak kerajaan semata-mata kerana wang ringgit mereka ataupun kerana kuasa yang ada pada mereka dan janji politik yang tidak ada honor. Dan ini disebut dalam politik ini mesti ada honor in politics. Dan yang dibawa ini adalah percobaan. Dan saya nak tegaskan Tuan ada jasa dia dalam bidang ini ya, Kerana terus secara konsisten membantu Tetapi saya nak tegaskan dia tidak mudah Tidak mudah kerana ramai yang tidak bersetujui Dan orang-orang yang terlibat itu di antara yang mempersulitkan hal ini diluluskan yang terpaksa tangguh sekian lama dan mesyuarat sekian lama dan terpaksa ada beberapa provision kompromi sedikit hanya untuk meluluskan undang-undang anti lompat ini. Jadi kalau tanya saya apa kita bersetuju sepenuhnya, kita tidak bersetuju sepenuhnya. Kerana dia tidak memenuhi prinsip uh, integriti mengelak daripada uh, kemungkinan berlakunya anti lompat ini, uh, lompat parti. Tetapi dalam keadaan yang sedia ada, kita anggap ini satu permulaan yang sangat baik. Ia satu percobaan untuk mengelak daripada tendensi ke arah authoritarianism di mana seorang yang berkuasa atau percobaan yeah, untuk membolok kekuasaan cara yang tipu helah. Boleh minta aluan? Terima kasih. Uh, yang berhormat Ketua pemanggang. Adakah tak apa, dalam ini kes ini melibatkan semua orang, ah, ahli parlimen saya juga ahli parlimen, saya nak tanya so saya nak tanya soalan uh, kepada Yang Mohamad. Adakah Pelik Muhammad juga bersetuju? Timbalan Menteri menjelang. Adakah Yang Mohamad bersetuju juga bahawa... Ini itu. ahli pentadbiran. Yang Mohamad. Sila. Hmm. Terima kasih, Tuan Speaker. Memang Kata, melibatkan Tuan melibatkan dia Speaker. sebab dia lompat. Saya nak tanya cara baik. Ada kalanya sebab inilah orang keluar parti dan juga sebagainya. Tabar. Mengaku juga. Adakah Adakah Ibu Ahmad setuju bahawa ada kalanya terdapat tekanan-tekanan tertentu yang melibatkan isu seperti muatanah iaitu isu mengenai kewangan dalam parti itu sendiri ataupun isu takwa dengan keadilan dalam parti. Ini saya baca daripada buku saudara lah, Syed Siddiq Fazil merujuk kepada Al-Maidah ayat 8 ini dia mengatakan bahawa kerana keadilan adakah kerana ada kalanya keadilan ataupun sesuatu golongan itu ditindih di keluar. Yang keduanya saya nak dapat sedikit penjelasan yang berhormat. Saya memang sangat menghormati yang yang berhormat. Dia bukan semua yang keluar tu ambil duit. Ada yang tu satu sen pun tak dapat. Tetapi kerana, kerana dapat jawatan menteri saya dan saya timbalan menteri. Tetapi kerana kerana wujudnya masalah di antara Port Dickson dengan Langkawi menyebabkan perkara itu berlaku masa itu di Sheraton. Itu saja. Saya tak salahkan siapa-siapa. Terima kasih. Tapi keputusan kasih. untuk lompat bukan keputusan mereka. Itu keputusan you sendiri. Terima kasih. terima kasih. Saya nak YB, satu. satu. Terima kasih. Segamat. Port Dickson, Langkawi tak, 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 tak lompat pun. Saya tak, tak lompat. Hampir ya tak. Saya tak lompat. Saya hanya Jamal. Baik. Jamal. Terima ya. kasih. Saya so tidak kata setiap ahli ambil wang atau jawatan. Saya kata remunerations kalau baca MAC. Malaysia Corruption terima. Commission. Rasuah itu termasuk jawat janji jawatan. Janji wang. Ya. Jadi hal-hal yang yang menyebabkan Keputusan dibuat kerana upah yang bertambah atau kedudukan bertambah. Jadi kalau kalau alasan yang diberikan itu oleh itu bagi saya tidaklah menusabah kerana apapun pergolakan dalam parti yang berlaku semuanya itu tidak mengundang suatu pengkhianatan. Dia boleh mengundang bantahan atau keluar bantah. Boleh. Tapi ini pakatan pengkhianatan. Ya. baik, kalau dibangkitkan soal Langkawi saya setuju memang Langkawi melengah-lengahkan perletakan jawatan, itu saya terima tetapi mesti juga terima bahawa bila diusulkan nama saya akhirnya Langkawi tanda tangan menyokong ya. jadi saya nak jelaskan ini supaya perkara ini dapat dibetulkan yang, yang berhormat, boleh ya. Kalau soal, saya, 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 tak nak jatuhkan, saya nak betulkan uh, saja. Timbalan di, di menteri sama. tak payahlah. Duduklah, duduklah. Gunung, gunung duduk, untuk duduk, kerajaan duduk, nanti. Ya Allah Ya Allah Reality you have to acknowledge. Ya. Ada satu uh, tindakan yang salah, kita harus terima. Kalau tidak buat apa pindah ni? Pindah perlembagaan ni sebab apa? Sebab ada pembelotan, ada pengkhianatan, ada unsur-unsur yang tidak wajar yang berlaku. Saya tidak menyatakan tidak ada hak dalam mana-mana parti orang-orang membantah atau mempertikai. Tetapi tidak boleh kita izinkan perkara yang melanggar prinsip dan integriti ini diteruskan. Jadi saya percaya dalam perbahasan kita yang ini, Muhammad, sementara menyokong yang akan akan Ahli Parlimen, Bopo, sebelum saya dulu, pada sebelum Buford. pilihan raya ah, ya. 2013 itu, ya. apakah dijanji oleh yang berhormat sesuatu ya. ah. yang cantik Baik. menyebabkan dia tinggalkan Baik. barisan nasional pada masa itu? Tak apa, tak apa. Beaufort ni seperti saya kata, dia rabun sikit. Dari dalam kenyataan sejarah pun tidak dapat dipertahankan. Soal um, pesawat khas ke Taiwan pun dia tafsir ikut dia. Patut dalam parlimen ini cuba bicara yang kenyata berdasarkan kenyataan yang betul benar saya tidak mahu keluarkan lebih daripada itu kerana ahli-ahli parlimen yang hadir ada saya tidak berhajat untuk menyinggung mereka tapi jangan memaksa saya sebutkan nama-nama ini parah nanti ya ya kalau dicawa sebut saya sebut ah jangan belas ini lah belas sana jangan kerana tidak wajar bagi saya tidak yang penting ini jangan betul. sebutlah sebut dia dapat penting, tangan ada kita dapat sebut nama yang penting ini sebut-sebut tak sebut akhirnya bersetuju untuk membetulkan kesilapan yang lalu di antara kesilapan besar adalah sistem politik dan tokoh-tokoh politik bukan saja berskongkol tetapi lebih parah melakukan bertindak khianat kepada amanah janji mereka kepada rakyat. Ini dalam pindaan perlembagaan ini sekurang-kurangnya usaha awal untuk melurusi kepincangan ketelanjuran yang berlaku. Dan sebab itu kita menyokong bukan saja begitu. sebagaimana yang dimaklum oleh Perdana Menteri berulang kali selain dari mesyuarat dalam semua pertemuan kami dengan perdana menteri undang-undang atau pindaan perlembagaan soal anti lompat parti ini adalah di antara perkara yang paling tegas yang kami tekankan dan akhirnya dapat dipersetujui dan um, untuk merumuskan tuan dewan bertua saya mengatakan bahawa dalam sistem demokrasi ini mesti ada accountability pertanggungjawaban dan uh, parlimen saya ulangi tidak harus dijadikan tempat di mana ahli al parlimen menggondol kekayaan, menjual maruah semata-mata untuk pertahan kedudukan mereka. Apatah lagi dengan cara bertukar haluan parti dengan janji upah kedudukan dan wang ringgit. Saya telah minta SPRM menyiasat sebagai ini sebagai pengajaran. Kalau tidak ada basis keterlanjuran salah laku dan pembelotan ini, maka tidak munasabah kita pindah perlembagaan hari ini. Jadi pindaan perlembagaan ini berlaku dan dilakukan kerana semuanya akui ada kesilapan besar dalam sistem, ada lompongan dalam sistem yang membolehkan ahli politik itu jadi bahan dagangan dijual dengan dengan harga atau dengan kedudukan. Dan ini saya katakan sekali lagi telah menyebabkan terhakisnya keyakinan rakyat terutama orang-orang muda terhadap politik ahli politik dan sistem politik. Susulan daripada kita ini, langkah ini adalah untuk memastikan semua gerak kerja kita ini bersama untuk cuba memulihkan keyakinan ini. Dengan menekankan bahawa segala pengkhianatan atau rasuah ini diambil tindakan cara yang serius. Saya menyokong. Pak Disen, boleh saya mencelah? Tak ada yang nak. Dah habis dah, tak boleh mencelah lah. Ada masa dia. Ya tapi. Pak Disen. Ya, dia tak perasan ya. tadi. Saya ada 2 minit. Tak ada uh... apa yang perlu dicelah sebab dah habis. 2 minit. <laughs> dia bangun balik Datuk speaker. Datuk speaker. Ya, baik. Terima kasih uh, Pak Dixon uh, Saya uh, uh, ingin menyatakan uh, Sokongan yang penuh kepada apa yang telah disampaikan uh, Kita dapati bahawa soal Sogokan jawatan uh, Selepas berlakunya Ataupun semasa nak dilakukan uh, Langkah syaratan itu dilah, Dibuat secara terbuka dan tanpa Perasaan segan silu ya. uh, Dan hasil daripada itu kita dapati Bahawa uh, uh, Satu kabinet yang uh, ee uh, 3XL ya eh, 3XL ya eh, uh, telah dibentuk uh, kerana nak penuhi uh, janji uh, jawatan dan sogokan uh, yang telah uh, menjadi sebagai punca untuk membeli uh, kesetiaan uh, dan pembentukan uh, kerajaan uh, baru selepas uh, langkah Sheridan. Uh, kita dapati bahawa di antara uh, yang berlaku adalah persoalan uh, parti politik itu sendiri uh, uh, langkah keluar ya dan uh, telah uh, membawa semua ahli-ahli parlimen yang bersama dengan parti politik itu saya uh, agak uh, kecewa kerana undang-undang uh, ini tidak uh, mengta'rifkan uh, pengeluaran uh, keluarnya satu parti daripada uh, gabungan sebagai uh, lompat parti ya uh, sedangkan ianya uh, tetap merupakan uh, pengkhianatan uh, kerana semua ahli-ahli parti Daripada parti itu telah menang pilihan raya atas sebab sokongan yang dia telah perolehi daripada uh, Pakatan Harapan uh, Ini saya maksudkan uh, dengan uh, izin uh, dan penuh hormat uh, parti bersatu ya, Yang telah lompat keluar uh, dengan segala ahli-ahli uh, parlimennya uh, Kecuali beberapa yang berpegang kepada prinsip yang telah tinggal bersama dengan pembangkang Apa pandangan uh, uh, Pak Dixon mengenai uh, persoalan itu? Terima kasih saya setuju yang di Pertua dan ini sebab saya mengatakan ada beberapa kelemahan dalam pindaan ini tetapi kita setuju akhirnya untuk membolehkan ia dibentangkan. Tidak sepenuhnya seperti benda yang kita tuntut. Kerana dalam tuntutan kita itu keseluruhan prinsip demokrasi ini adalah mandat yang diberikan dan prinsip pertanggungjawaban kita janji kepada rakyat dan kalau kita tak dapat tunai kita kena kembali untuk rakyat putuskan di sebaliknya dan oleh yang demikian apa yang Syah Alam sebut itu tepat dan dan dan, uh, harus diberi pertimbangan dalam pindaan-pindaan seterusnya kerana bila keadaan itu berlaku secara kecoh memang betul prestasi pun lemah ya ekonomi mengudum cara-cara pengendalian beberapa tindakan itu tidak memuaskan yang bertambah hanya jawatan menteri dan timbalan menteri dan duta-duta khas. Terima kasih.